undang-undang dan juga perlembagaan negara. Betul? Betul! Kita tolak bersih. Betul? Betul! Kita sokong pemimpin kita. Betul? Betul! Kita sayang pemimpin kita. Betul? Betul! Kita tidak mahu mereka mencaci, menghina dan memijak gambar pemimpin kita. Betul? Betul! Kita berkumpul di sini tak kurang daripada 15 persatuan pertubuhan NGO Melayu di seluruh negeri Melaka. Beri tepukan kepada anda semua. Tujuan dan niat kita adalah selepas ini kita bersama-sama bergerak menuju ke balai polis untuk membuat laporan polis tentang kebadapan segelintir rakyat Malaysia yang menganjurkan bersih dan juga mereka melakukan perkara yang kita rasa hina di sisi agama dan bangsa kita. Kita sokong